Wow, selendang kuning. Iyo, iyo, selendang sama gagah, sama handsome. Wow, kita tengok malam ni Awi dan Io akan berentak sekejap lagi. Selanjutnya, mari dengan segala hormatnya mempersilakan saudara Razali Hussein, ahli jawatan kuasa UMNO Bahagian Wangsa Maju, mengiringi dan berbahagia Dato' Hamdan Haji Muhammad Yusof, Timbalan Ketua UMNO Wangsa Maju, naik ke gelanggang. Dan tali pinggang Udo Haji dibawa naik bersama. Kalangan bunga, silakan berikan dulu kalangan bunga. Lepas ini kita ada lagi satu perlawanan yang hebat. Kita akan saksikan siapa yang bakal membawa balik tali pinggang Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Yang ini tali pinggang Udo Haji Berhad. Ready for white crew? White crew.
Tuan-tuan dan puan-puan, di bot yang kelima ini, kedua-dua nampaknya mempunyai sistem tubuh yang baik dan kita akan menyaksikan kedua-duanya akan berentak habis-habisan untuk membawa pulang tali pinggang Uda Holgi. Sebelum memulakan perlawanan, mana dia penyokong-penyokong Awita?